Kalau kita renungkan tuan-tuan, kitab Hikam Ibn Athilah kita renungkan, jangankan semua, satu hikmah saja, satu hikmah saja kita renungkan, kita akan berasa kagum macam mana Ibn Athilah ni boleh memikir begitu. Katalah yang hikmah yang saya bacakan pada bulan lepas, kata beliau, subhana man lam yaj'alid dalila ala awliya'i illa min khaisu dalilu alaihi wa lam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil-dalil untuk mengenal walinya, kecuali itulah juga dalil-dalil yang digunakan untuk mengenal Allah. Macam mana dia boleh tahu, dapat simpulkan dalil mengenal wali Allah itu ialah juga dalil mengenal Allah. Dalil mengenal Allah itulah juga dalil mengenal walinya. Macam mana dia boleh terfikir? Sebab itu dia rasa kagum. Subhanallah, Maha suci Allah yang menjadikan dalil-dalil mengenal Allah itu juga boleh kita gunakan untuk mengenal walinya. Macam mana beliau boleh dapatnya itu? Ini kan kasab ilmu, tuan-tuan, bukan main-main. Dan hujung tu buat kita heran, Allah tidak menemukan, memperkenalkan seorang mukmin kepada mana-mana walinya kecuali orang yang memang dikehendaki oleh Allah supaya dia dapat mengenal Allah seperti wali itu mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan hebatnya. Yang malam ni pula dia kata, rubama atla'aka ala ghaibal malakut wa hajaba anka ala istisraf ala asraril ibad. Mungkin Allah kurniakan pada wali-wali Allah itu kasyaf ilmu yang berkait di alam gaib, di alam malakut, tapi serentak dengan itu Allah hijab pandangan para wali untuk mengetahui, untuk melihat rahsia-rahsia manusia di atas muka bumi ini. Sebab itulah tuan-tuan, peranan wali itu yang besarnya ialah menjadi guru yang sebaik-baik guru, yang Nabi sebut sebagai jawapan kepada soalan sahabat. Karena para sahabat itu terfikir, tuan-tuan, kalaulah Rasulullah meninggal, siapa orangnya yang patut kita jadikan guru? Siapa di antara kita ni yang pandai boleh kita jadikan guru pengganti Rasulullah? Siapa dia? Jadi mereka bertanyalah, man khairu julasaina ya Rasulullah, siapakah orang alim yang patut kita jadikan guru, yang selalu kita dampingi selalu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, khairu julasaikum man dzakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantiku wa qarrabakum fil akhirati amalu. Sebaik-baik orang alim yang kamu jadikan guru, yang selalu kamu dampingi, ialah orang yang bila kamu lihat mengingatkan kamu kepada Allah. Sama hadis tadi ya, inna minan nasi mafatiha li dzikrillah idza ru'u dzikrillah. Ada satu hadis yang lain, al-awliya alladzina idza ru'u dzikrillah. Para wali Allah itu ialah orang yang apabila dilihat mengingatkan Allah. Jadi hadis Nabi ini terang. Pertama, bila dilihat mengingatkan kepada Allah. Ucapannya menambahkan ilmu kamu, tingkah lakunya, amal perbuatannya menjadikan hati kamu gemar akhirat. Ini wali Allah. Jadi saya fikir sudah saya sebutkan ayat. Cuma akhir sekali
soalan saya ada terangkan tidak pada kuliah lepas kita ni ada peluang tak jadi wali Allah? Jawapannya ada. Kita mempunyai peluang keemasan untuk menjadi salah seorang wali Allah. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang benar-benar bermujahadah pada jalan agama kami, nescaya kami akan hidayahkan jalan-jalan agama kami itu. Kalau kita beribadat, menghampirkan diri kepada Allah bersungguh-sungguh, insya-Allah Allah akan hidayahkan kita, sehingga kita betul-betul taat kepada Allah, jaga syariatnya zahir dan batin, maka Allah kurniakan kepada kita ilmu sampai ke tingkat hakikat dan makrifat, dijadikan hati kita ikhlas. Maka pada masa itu kita boleh jadi wali Allah, insya-Allah dipilih oleh Allah. Cuma tuan-tuan, wali Allah ni ada yang memang ditentukan oleh Allah dalam sunnatullah, dalam peraturan kejadian Allah, memang Allah jadikan sekumpulan manusia jadi walinya. Ini kehendak Allah. Yang ini kalau kita terpilih daripada memang ditentukan sejak azali, kita terpilih lah. Ini berdasarkan satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Yafi'i. Yafi'i dikata bahawa Rasulullah SAW bersabda, Inna lillahi salasumi'atin qulubuhum ka qalbi Adam. Inna lillahi fil ardi arba'una qulubuhum ka qalbi Musa ala qalbi Musa. Inna lillahi fil ardi sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahim. Inna lillahi khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibril. Inna lillahi fil ardi salasatun qulubuhum ala qalbi Israel. Inna lillahi fil ardi wahidun qalbuhu ala qalbi Israfil. Fa idza mata wahidu abdallallah minas salasa. Begitulah seterusnya. Sesungguhnya bagi Allah ada 300 wali di atas muka bumi ini. Hati mereka seperti hati Ibrahim, seperti hati Adam, bukan Ibrahim, Adam alaihissalam. Ini 300 wali. Dan di atas muka bumi ini bagi Allah ada 40 wali. Hati mereka seperti hati Musa alaihissalam. 40 di atas, bagi Allah di atas muka bumi ini ada 7 orang wali. Hatinya seperti hati Ibrahim alaihissalam. Jadi 340 dan 7. Bagi Allah di atas muka bumi ini ada 5 orang wali. Hati mereka seperti hati Jibril. Bagi Allah di atas muka bumi ini ada 3 orang wali. Hati mereka seperti hati Israel. Bagi Allah di atas muka bumi ini ada seorang wali. Hatinya seperti hati Israel. Jadi sini kalau terbalik, kalau kita terbalikkan bilangan wali ini, yang pertama yang tinggi sekali seorang, di bawah seorang ni 3, bawah 3 5, bawah 5 7, bawah 7 40, bawah 40 300. Kalau seorang ni meninggal, yang seorang ni biasa dikenali sebagai Ghaus, Kutubul Ghaus, wali kutub. Di Ulu Kelang satu masa ada seorang haji mengaku wali kutub. Dia telefon saya, Ustaz, saya dilantik oleh Allah sebagai wali kutub.
macam mana haji boleh dapat title ni? Dia kata malaikat bagi tahu. Malaikat sebut di telinga saya, kutuk, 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 kutuk. Saya tanya semua murid saya, dengar tak? Murid-murid kata dengar. Apa kamu dengar? Kutuk, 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 kutuk. Senang betul jadi kutuk. Yang peliknya tu, guru dia tu berpuluh tahun, 60 tahun mengajar tasawuf, tidak pernah sekali pun dia ngaku wali. Muridnya bila guru meninggal dunia, setahun saja guru meninggal, si murid jadi wali kutub. Ini memang bohong betul lah ya. Biasanya gitulah tuan-tuan, murid ni lebih-lebih daripada guru. Ini yang kita takut ya. Jadi yang seorang itu wali kutub, yang 3 orang itu dinamakan autad. Yang 3 orang itu autad. Yang 5 orang itu abdal. Yang 7 orang itu akhyar. Yang 40 orang itu nukubah. Yang 300 orang itu nujubah. Kalau mati yang seorang diganti daripada 3. Kalau 3 orang tadi mati seorang diganti daripada 5. Kalau seorang daripada 5 meninggal dunia diganti daripada yang 7. Kalau seorang daripada 7 itu meninggal dunia diganti daripada 40. Kalau seorang daripada 40 meninggal dunia diganti daripada 300. Kalau yang 300 itu meninggal, di sini kita ada peluang. Allah Ta'ala pilih orang awam. Entah haji siapa-siapa ini ada seorang nujubah meninggal dunia, aku nak ambil lah. Katalah Allah Ta'ala dah tentukan dia pun di azali lagi orang yang jadi imam surah ini misalnya. Jadilah. Jadi yang ini tuan-tuan, yang bilangan disebut ini kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi selain daripada wali ini, ada wali-wali lain. Wali-wali ini mengikut menurut seorang ahli hadis, Al-Hafiz Ibnu Hajar Haytami. Al-Hafiz Ibnu Hajar Haytami meninggal dunia 974 Hijrah. Ada satu lagi Ibnu Hajar Asqalani, dia meninggal dunia 852 Hijrah. Itu yang syarahkan kitab Sahih Bukhari. Yang ini lain. Ibnu Hajar Haytami dia kata yang disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Yafi'i ini, inilah yang dinamakan rijalul ghaib, wali yang dikatakan sebagai rijalul ghaib, wali-wali ghaib. Kenapa ghaib? Kata Ibnu Hajar Haytami, kerana gaib daripada pengetahuan kita. Ada di depan kita, kita tak tahu, gaib lah. Ada dalam rumah kita, kita tak tahu, isteri tak tahu, anak tak tahu, semua tak tahu, jiran tak tahu, gaib. Gaib daripada pengetahuan orang ramai. Sehingga kalau dalam surah ni ada 4-5 wali satu tingkat, tak tahu antara satu sama lain. Antara selain daripada apa tuan-tuan, selain daripada tadi jadi guru, wali-wali ini sebenarnya mendoakan kita keamanan seluruh alam. Kita tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. إذ قالوا اللهم إن كان هذا حق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو أتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم yastaghfirun. Ini cabaran orang-orang kafir
ketika mereka berkata itu qalu, ini zaman Nabi Muhammad, ya Allah, Allahumma, ya Allah. Orang kafir ni berdoa ampun Allah juga. Ini kafir Mekah Madinah ni, kafir Madinah, Mekah Madinah ni, kafir orang-orang Arab zaman Nabi. Ya Allah, ya Tuhan, kalaulah benar ini yang dibawa oleh Muhammad ni benar daripada Engkau, turunkanlah hujan hujankanlah batu daripada langit. Orang minta selamat, orang kafir minta apa? Hujan batu. Ataupun datangkanlah azab yang sangat pedih kepada kami. Kenapa tak berlaku, tuan-tuan? Orang kafir cabar Allah. Kalau betul ya Allah, ini agama yang dibawa oleh Muhammad ni betul, Engkau turunkanlah hujan batu biar kami mati. Kalau tak, datangkanlah azab. Tak berlaku juga. Orang kafir mengatakan, kenapa tak hujan batu? Kenapa tak datang? Ini Muhammad bohong lah. Kalau kami dah minta dah cabar. Lalu Allah jawab, wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menghadap mereka sedangkan kau berada di kalangan mereka. Ini kelebihan Nabi Muhammad. Kalau umat Nabi dulu-dulu tak cabar pun dah kena, tak cabar pun dah kena. Tapi umat Nabi Muhammad cabar, tak kena. Wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengadab mereka kira mereka itu istighfar. Bukan saja yang salah, yang salah memang tak istighfar. Surah sini ada astagfirullah, astagfirullah. Wali-wali Allah ni, ya Allah ampunkanlah semua umatmu, Engkau saja yang boleh mengampunkan. Karena itulah tuan-tuan, maka Allah tak datangkan balak yang besar-besar terhadap kita. Ini peranan wali Allah yang kita tak tahu. Tapi sudah dibayangkan oleh Allah dalam ayat Quran, dalam Fatihah, dalam Fatihah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kenapa guna kami? Kenapa guna kami? Karena itu ada maksudnya bahawa kita umat Islam ni sentiasa minta rahmat daripada Allah, sentiasa minta keselamatan daripada Allah, sentiasa minta hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Para wali pun sama. Bila para wali baca ni, itu dong. Yang ini kita tak tahu, Sebab itu ada sebuah hadis Nabi diriwayatkan, disebut oleh Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Kata Imam Ghazali, wa bihim turzakun wa bihim tumtarun. Dengan sebab doa wali-wali Allah ni lah kamu dimurahkan rezeki. Dengan sebab doa mereka lah kamu dikurniakan oleh Allah hujan kalau kemarau. Setakat ini tuan-tuan, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.